A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, insya-Allah pada kali ini kita akan sama-sama tadabbur, iaitu pada surah Al-An'am ayat ke-60. Allah Ta'ala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. Sadaqallahul azim. Yang bermaksud, dan dialah yang menidurkan kamu, yakni mematikan kamu, menidurkan kamu di malam hari, dan dia mengetahui apa yang kamu kerjakan di siang hari. Kemudian dia membangunkan kamu pada siang hari untuk disempurnakan umurmu yang telah ditentukan. Kemudian kepada Allah lah kamu kembali, lalu dia memberitahukan kepadamu apa yang dahulu kamu kerjakan. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, insya-Allah pada kali ini kita cuba untuk sama-sama tadabbur pada ayat ke-60 daripada surah Al-An'am. Apa yang disebut oleh tafsir dan ulama pada ayat ini, wa huwallazi yatawaffakum bil-lail. Maksudnya, dan dialah yang menidurkan kamu di malam hari. Kalimah yatawaffakum daripada kalimah wafa, iaitu wafat, wafatun, yang ini kematian, yang mematikan. Jadi tidaklah membawa maksud di sini mati betul-betul, hanya mati seketika, yakni yang disebut sebagai tidur, menidurkan, dengan mengambil jiwa kalian yang membezakan antara mati dan yang hidup. Maksud kata, pada waktu malam yang kita tidur tu, tidak ada seorang pun tahu yang sama ada kita ni bila tutup saja mata ni, esok ni mampu balik celik ataupun terus tidur. Itu maksudnya. Wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar, dan dia mengetahui apa yang kamu kerjakan di siang hari, yakni apa yang kalian kerjakan dengan anggota badan. Yakni pada sebelum tidur tu, apa saja yang dilakukan itu, sama ada perbuatan baik atau perbuatan yang buruk, yang telah dilakukan sepanjang siang itu, Allah Ta'ala mengetahuinya. Thumma yab'athukum fih, kemudian dia membangunkan kamu pada siang hari. Setelah mana ditidurkan, dimatikan seketika, kemudian Allah hidupkan semula, yakni bangun semula pada siang hari. Yang biasa kita bangun-bangun, kita pun baca doa, Alhamdulillah, kan? Liyuqda ajalum musamma, untuk disempurnakan ajal kamu yang telah ditentukan, yakni ditentukan bagi setiap hambanya kehidupan dan rezeki. Maksudnya, bila kamu bangkit pada hari esok siang itu, maknanya kamu masih punya baki kehidupan. Jadi Allah tentukan, Allah hidupkan semula seperti mana yang telah Allah tentukan kehidupan sampai bila. Yakni Allah tentukan dia punya rezeki, tentukan kebaikan, keburukan dan seumpamanya. Summa ilaihi marji'ukum summa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Kemudian kepada Allah lah kamu akan kembali setelah kematian, lalu dia memberitahukan kepada kamu apa yang kamu dahulu kerjakan di dunia, kemudian akan memberi balasan dengan kebaikan atau keburukan. Muslimin muslimat dirahmati Allah, ayat ni di antara ayat yang sangat banyak yang menceritakan kepada kita berkaitan tentang kematian. Bahkan kita biasa dengar ayat kullu nafsin za'iqatul maut. Ayat-ayat sebegini adalah ayat-ayat yang bersifat
yang disebut sebagai tarhib, iaitu ancaman. Bila kita mendengar akan ayat ini, insya-Allah saya cuba untuk sama-sama kita kongsi pada saat ini apa yang boleh kita ambil manfaat daripada ayat ke-60 daripada surah Al-An'am ini. Ayat ini merupakan di antara ayat yang menerangkan kepada kita peringatan Allah bahawa kehidupan dan kematian manusia berada di dalam genggamannya, sebagaimana yang dinyatakan pada ayat, ini pada ayat surah Az-Zumar ayat ke-42. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada 'alaiha al-maut wa yursilul ukhra ila ajalin musamma inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah menggenggam jiwa seseorang ketika matinya dan menggenggam jiwa seseorang yang belum mati di waktu tidurnya, maka dia menahan jiwa seseorang yang ajal kematiannya telah tiba dan dia melepaskan jiwa yang lain sampai waktu yang ditetapkan. Sesungguhnya pada yang demikian itu terdapat tanda-tanda kekuasaan Allah bagi kaum yang berfikir. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, apa yang sama-sama kita cuba melihat kepada ayat ini ialah bagaimana Allah menerangkan kepada kita akan kekuasaannya. Hidup mati seseorang manusia itu berada dalam genggaman Allah Subhanahu wa taala. Perhatikan pada ayat ini agak menarik untuk sama-sama kita kongsi. Allah kata, Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha. Allah menggenggam jiwa seseorang ketika matinya. Wallati lam tamut fi manamiha, dan menggenggam jiwa seseorang yang belum mati di waktu tidurnya. Baik. Dua rangkap pertama dalam ayat ke-42 surah Az-Zumar ni nak sebut tentang dua keadaan. Yang pertama, yakni ketika mana orang itu yang betul-betul telah sampai ajalnya, yang memang dia mati. Dan satu lagi keadaan, iaitu bila mana Allah menggenggam, yakni kehidupan manusia itu ketika mana dia tidur. Boleh sahaja Allah terus membiarkan orang yang tidur itu dalam keadaan mati. Dan hak Allah Ta'ala juga untuk dia mengambil ataupun memberikan semula kehidupan. Jadi pada dua keadaan ini, sebagaimana kalau kita boleh rujuk dalam surah Al-Anbiya ayat pertama, boleh buka Quran, tengok surah Al-Anbiya ayat pertama. Allah Ta'ala berfirman, Iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Semakin hampir hari perhitungan amal. Disebut oleh Imam Ibn Katsir, hari perhitungan amal ni ada dua maksud. Sama ada makna yang dekat maupun makna yang jauh. Makna yang dekat itu ialah kematian. Makna yang dekat itu ialah kematian. Wahum fi ghaflatin mu'ridun. Sedangkan mereka masih lagi dalam keadaan lalai, ghaflah. Masih lagi tidak menghiraukan tentang hari perhitungan amal mereka. Jadi ini yang berlaku kepada kita muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Sebab itulah kematian termasuk di antara perkara-perkara ghaib. Jadi pada ayat ini nak menyebutkan kepada kita tentang apa? Yang pertama, bila dengar ayat ini kita rasa takut. Sudah tentu memperbanyakkan istighfar, astagfirullah, ya Allah, memperbanyakkan syukur pada Allah Ta'ala. Sampai ke waktu ini kita masih lagi hidup, masih lagi boleh bernafas, masih lagi boleh beramal. Dan juga kita sangat beruntung di antara umat Nabi Muhammad SAW
kita sempat lagi sekali dengan bulan Ramadan. Ini pun kita tak tentu adakah kita sampai ke penghujung Ramadan ataupun hanya sekerat saja Ramadan. Jadi manfaatkan waktu yang ada sekarang. Kenapa? Inilah waktu yang boleh kita beramal. Esok belum tentu bagi kita. Dan pada ayat ini jelas menunjukkan bahawa inilah kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita sama-sama fikir-fikirkan. Dan perkara yang kedua yang boleh juga sama-sama kita memberikan manfaat pada diri kita, iaitu manusia tidak boleh lari daripada kematian. Manusia tidak boleh tidak boleh lari daripada kematian. Perkara ini dibenarkan dalam surah Al-Jumu'ah ayat ke-8. Allah Ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qul innamal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila 'alimil ghaibi wasyahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Katakanlah wahai Muhammad, sesungguhnya kematian yang kamu hindari itu, maksud yang kamu larikan itu, maka sesungguhnya kematian itu pasti akan menemui kamu. Kemudian kamu akan dikembalikan kepada Allah yang maha mengetahui perkara gaib dan yang nyata. Lalu dia akan memberitahukan segala apa yang telah kamu kerjakan. Kalau kita cuba tadabbur surah Jumu'ah, surah ni pendek, ada 11 ayat je, kan? Ayat 5 sampai ayat 8 boleh buat catatan. Ayat 5 sampai ayat 8 dia satu segmentasi, satu rangkap. Pada ayat ni kalau sempas lalu kalau kita cuba tadabbur, surah Jumu'ah ni adalah surah Madaniyah, kan? Surah Madaniyah yang mana ada menceritakan tentang apa? Tentang perihal orang Yahudi. Pada ayat 5, 6, 7 dan juga ayat 8 ini, permulaan ayat kelima itu menceritakan tentang apa? Iaitu Allah Subhanahu Wa Taala buat satu perumpamaan, iaitu keldai yang memikul kitab. Perumpamaan yang Allah bagi ni adalah khusus kepada siapa? Iaitu kepada orang-orang Yahudi yang tidak bertanggungjawab, yang menyorok ilmu, yang tidak menyampaikan kebenaran. Kenapa? Mereka ini adalah orang yang membaca kitab Taurat, tetapi mereka tidak berpegang dengan apa yang ada dalam kitab Taurat. Kenapa? Dalam Taurat telah menceritakan tentang sifat-sifat Nabi akhir zaman, iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun mereka ni, orang Yahudi yang tak bertanggungjawab ni, yang jahat ni, mereka tahu tapi mereka tetap tidak mempercayai, tak mau beriman dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka tahu akan kebenaran, mereka patut mengikut syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Allah bagi perumpamaan yang sangat-sangat buruk, iaitu Allah kata kamu semua ni, orang-orang Yahudi ni, sama macam keldai yang memikul kitab. Kalau kita pernah tengok ataupun tahu perangai keldai ni, keldai ni adalah di antara binatang yang teruk lah, bunyi dia pun teruk. Jadi ni perumpamaan yang Allah letakkan. Dan bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala telah memerintahkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada orang-orang Yahudi ini, kalaulah betul, maksudnya kalaulah betul kamu ni, maksud kata apa yang dia katakan yang tak betul tu, perkara yang tak sepatutnya terhadap Nabi sallallahu alaihi wasallam itu, janganlah kamu lari daripada ataupun Nabi kata mudah-mudahan kamu ni nanti dibangkitkan dalam keadaan orang yang benar. Sudah tentulah mereka ni adalah orang-orang yang salah. Dan sebab itu bila turunnya ayat ini ataupun ayat ke-8 ini, Allah kata apa? Allah suruh Nabi SAW kata, innamal mautal ladzi tafirruna, sesungguhnya kematian yang kamu hindari itu, fa innahu mulaqikum, sesungguhnya kematian itu pasti akan menemui kamu. Mereka ni dalam keadaan salah ni. Mereka dah sememangnya tak ikut perintah,
thumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Kemudian kamu akan dikembalikan kepada Allah yang maha mengetahui perkara gaib dan nyata. Maksudnya apa yang kamu dustakan, apa yang kamu sampaikan, apa yang kamu memperolok-olokkan, itu semua Allah tahu. Lalu dia akan memberitahukan segala apa yang telah kamu kerjakan. Jaga-jaga. Ayat ini, ayat 5, 6, 7 dan juga 8 ini adalah khusus tentang orang-orang Yahudi. Tapi bukan hanya pada orang Yahudi, sama juga kepada mereka yang ada ilmu pengetahuan tapi sorok ilmu tak sampai ke perkara yang benar. Jaga-jaga. Begitu juga yang disebut dalam surah Al-Munafiqun ayat terakhir, ayat 11. Allah Ta'ala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa la yu'akhirallahu nafsan iza jaa ajaluha wallahu khabirum bima ta'malun. Dan Allah sekali-kali tidak akan menangguhkan kematian apabila seseorang telah tiba waktu kematiannya, dan Allah maha mengenal apa yang kamu kerjakan. Jadi sememangnya bila sampai waktu ajal, maka itulah waktu pengakhiran, itulah baki-baki terakhir kehidupan yang kamu boleh membuat bekal untuk akhirat. Dah sampai waktu tu habis. Yang seterusnya yang kita boleh sama-sama kita kongsi juga ialah nak menyebutkan bahawa benarlah apa yang disebut di penghujung surah Al-Munafiqun itu, yakni setiap manusia ada batas waktu. Jadi kita ni ada time frame dia, kan? Umur kita ni sampai berapa. Jadi soalan sama-sama kita fikir, apakah yang telah kita lakukan selama sampainya batas waktu itu. Kita tak tahu bila kita meninggal dunia. Kita tak tahu, wallahu a'lam. Sebab itu dalam surah Al-A'raf ayat 34 jelas menyebutkan, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa likulli ummatin ajalun fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Tiap-tiap umat memiliki batas waktu. Maksudnya setiap manusia ni ada tamat tempoh dia, expired date dia. Maka ketika waktu itu telah tiba, mereka tidak dapat memundurkannya ke belakang walau sesaat pun, dan tidak dapat pula memajukannya atau mencepatkannya walau sesaat. Jadi apa yang sama-sama kita boleh take note, sama-sama kita muhasabah. Katakan ini sama-sama kita nak tadabbur untuk diri sendiri. Katakan kita hidup selama 60 tahun. Tempoh 60 tahun ni kita rasa macam lama lah, kan? Kalau orang bekerja kira sampai pencen dah, kan? Umur pencen. Berapa banyak amal ibadat yang telah kita lakukan berbanding maksiat selama tempoh 60 tahun. Biasanya kalau kita tengok dalam perkiraan, kan, kita ambil tengah-tengah lah perkiraan ni. Kita pun tak tahu berapa banyak benda baik, berapa banyak benda buruk ni. Tapi kalau kita kata semua kita buat benda baik, mampukah kita nak kata aku tak pernah buat dosa, kan? Sedangkan dalam keadaan kita kata tak pernah buat dosa tu, macam-macam dosa kita buat. Jadi katakan kita kata 50% dah, kan? Jadi cuba bahagi dua. Daripada 60 tahun kehidupan kita itu, kita katakan 30 tahun kita melakukan amal ibadat, kan? Dengan solat kitanya dan seumpamanya amal ibadat kita tu. Baik. Jadi maksudnya kita bahagi dua. 30 tahun amal ibadat, 30 tahun maksiat. Masya Allah. Kita ambil yang 30 tahun yang amal ibadat tadi tu. Dalam 30 tahun yang kita beramal ibadat tu, agak-agak berapa banyak, berapa persen yang betul-betul kita melakukan ibadat ikhlas kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi dalam tempoh, kalau kita kata 30, kita bagi dua pun, adil lah, boleh jadi 15 tahun. 15 tahun ikhlas. Jadi daripada 60 tahun hidup itu, hanya 15 tahun. Kalau kita tengok pada usia umur 15 tahun ni, orang kata setahun jagung lah, budak-budak lagi, umur remaja.
masih remaja umurnya ibadat kita. Jadi cukupkah ruang waktu itu untuk kita mendapatkan syurga Allah Subhanahu Wa Taala? Dan di samping itu masih lagi kita mampu untuk gelak ketawa, bersukaria, yang kita kadang-kadang tu macam seolah-olah tak malu minta nak masuk syurga, tapi padahal amal ibadatnya kurang. Peringatan ni bukan untuk orang lain tetapi untuk saya sendiri. Maka sama-sama kita fikirkan, dengan keadaan hari ini kita punya peluang. Allah bagi bulan Ramadan. Dalam bulan Ramadan ini ada satu anugerah yang Allah beri, iaitu khairum min alfi syahr, iaitu Lailatul Qadr. Jadi kita manfaatkan waktu yang ada, mudah-mudahan dengan sedikit anugerah yang Allah bagi ini kepada kita, umur kita tak panjang tetapi Allah beri banyak peluang. Jadi gunakan manfaat itu untuk kita beribadah dengan 100% dalam bulan Ramadan ini. Dan akhir sekali, agak-agak bagaimanakah keadaan kematian kita? Adakah sebegini seperti yang disebut dalam surah Al-Anfal ayat 50? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walau tara izi yatawaffal ladzina kafarul malaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum wa dhuqu adzabal hariq. Seandainya kamu melihat ketika para malaikat mencabut nyawa orang-orang kafir, para malaikat memukul mereka dari bahagian depan dan bahagian belakang sambil berkata, rasakan siksaan api neraka yang membakar, tentulah kamu akan merasa ngeri. Beginikah? Atau sebagaimana firman Allah Ta'ala, allazi natatawaffahumul malaikah tayyibina yaquluna salamun alaikum udkhulul jannah bima kuntum ta'malun. Orang-orang yang diwafatkan, maksud dimatikan oleh para malaikat dalam keadaan baik, yakni husnul khatimah, para malaikat itu berkata kepada mereka, salamun alaikum, sejahtera ke atas kamu, masuklah kamu ke dalam syurga itu disebabkan apa yang telah kamu kerjakan. Jadi dengan ruang yang terbatas kehidupan kita ini, sama-sama kita manfaatkan khusus peringatan ini untuk diri saya dan juga kepada semua yang mendengar. Wallahu alam bissawab.